Papa buat apa tu? Wow, kek. Kek apa ni, Papa? Kek apa, Papa? Kek marble jelita. Oh, kek marble jelita. Nampaknya memang sungguh jelita kek marble ni. Ni kek marble lembut. Soft marble katanya. Okey. Okey, kita potongkan kepada 6. Okey, kita potong kepada 6 bahagian untuk diberikan kepada jiran-jiran kita merasa sikit seorang. Kan? Okey. Apa dah kira ke berapa orang jiran nak bagi ni? Nak apa? Dah kira? 300 jiran. Oh. Ya je. Okey, tengok. Okey, nampak begitu berseni memotong kek. Pasti sedap. Okey, ni bekas dia, Papa. Okey, potong 6. Ni pun potong 6. Nak potong slice. Ha? Nak potong slice. Ha, betul lah tu. Okay. Potong dalam ni lah. Okey, lepas tu masukkan dalam box tu. Okey. Guna sedut nasi pun boleh. Okey, satu. Okay, nak bekas lagi tak? Okay, nak bekas lagi. Okay, sampah dah tak lama. Kek! Wow! Okay, kita tengok. Sudah mengagih-agihkan soft marble. Kek. Soft marble kek. Okay. Boleh tak? Okey, dah siap. Kita tutup. Dah siap. Boleh kita agihkan kepada jiran-jiran. Okay. Ini untuk Cik Az.